tadi kan, Dr. Talib, dia suruh kita buat perbincangan mengenai perubahan dan inovasi kurikulum dalam subjek kita sendiri, iaitu penari hidup. Jadi aku ingat kita letakkan tajuk pemakanan dan pengurusan saja kegiatan 2 dalam topik perbincangan kita. Tapi aku tak faham lah mengenai perubahan inovasi tu. Okey lah. Siapa boleh bantu kan? Macam bagi Nora lah kan, perubahan kita tahu KH ni dia lebih tak formal, macam duduk dalam makmal, bengkel kan. So kalau perubahan tu, apa kata kalau kita buat luar daripada formal, maksudnya hotel kan, pengajian tu lebih kepada formal lah. Macam tu je lah, macam Nora lah. Ini kalau pada aku lah kan, inovasi tu dia daripada idea yang sedia ada, dia mengubah kepada sesuatu yang lebih baru. Contohnya kalau dalam subjek pemakanan dan pengurusan sajian tingkatan 2 ni, kita memilih dan merancang menu berdasarkan buku teks saja. Apa kata kalau sekali-sekali kita ubah sikit daripada sajian yang sedia ada, kita ubah. Contohnya mengikut situasi semasa. Contohnya sekarang ni ada durian kan, musim durian. Kita try lah buat durian krip ke kan, ataupun daripada rambutan, kita ubah jadi satu kuih ke, jam ke. Contoh lah, inovasi. Lepas tu kan, kalau macam contoh kita nak buat perubahan apa semua tu, mesti ada kriteria kan? Kita rasa kriteria tu macam mana? Rasanya kriteria yang penting tu dalam melaksanakan inovasi macam infrastruktur. Contohnya macam peralatan lah dekat bengkel kan, dia kena lengkap. Bahan-bahan nak buat macam makanan tu kena lengkap. Lepas tu dia ada cara lagi. Contohnya macam kreatif, ada macam 5 langkah tu. Mencari bahan, kena pandai mencari masalah dia, cari idea, kena pandai menyelesaikan. Lepas tu merancang tindakan. Saya rasa boleh tambah satu lagi point, sebab yang kita dah belajar dalam topik-topik sebelum ni, kita ada satu lagi kaedah untuk kita nak selesaikan masalah ni, iaitu kaedah PBL ataupun Problem Based Learning. Okay, di mana Problem Based Learning ni kita ada 3 point penting, iaitu pelajar itu sendiri, masalah yang kita nak atasi dan juga guru. So, 3-3 kriteria penting ni kita akan gunakan untuk kita mencari kaedah yang sesuai untuk menjalankan inovasi dan perubahan. Betul tak? Okey, Adi, kalau pendapatan kau, apa faktor utama untuk kita lakukan perubahan dan inovasi kurikulum dalam untuk kemarin ini? Oh, faktor kan? Kita boleh pecahkan dia kepada 4. Yang faktor utama adalah yang pertama ni kita boleh tengok faktor mungkin daripada sekeliling lah, environment. Sekeliling maksudnya macam mana persekitaran sekolah tu diambil kira untuk melakukan perubahan. Kalau kita lakukan perubahan dengan inovasi pun, kalau persekitaran sekolah tu macam tak sesuai, so macam mana perubahan nak berlaku kan? Kemudian kita boleh tengok juga berkenaan dengan macam mana bengkel, infrastruktur kat sekolah tu lengkap tak lengkap kan. Kemudian pihak luar daripada sekolah tu kan, macam mana pihak luar nak bekerjasama dengan pihak sekolah untuk membantu melakukan perubahan tu. Kemudian faktor yang kedua ni kita boleh tengok melalui penglibatan lah, ataupun involvement daripada pihak sekolah dan juga orang luar. Maksudnya di sini apa yang kita boleh tengok, kalau di sekolah yang paling rapat sebenarnya adalah PIBG. Maksudnya orang luar yang akan terlibat sekali dalam perubahan tu mestilah dari segi ibu bapa, guru dan juga waris. Kemudian guru dan pelajar dan seterusnya, pelajar dan pelajar lah. So ni antara yang mengambil, yang terlibat dalam melakukan perubahan ya. Yang seterusnya saya rasa Muna ada point. Okay, contohnya kan macam yang kita cakap tadi kan, kita nak buat perubahan daripada durian kan, kita nak buat durian krip. Sebab durian krip tu adalah satu resipi yang baru kan. Betul. So maksudnya di sini kita boleh cari ataupun boleh dapatkan sumber-sumber untuk buat durian krip tu.
kita cari di internet ke, kita gunakan media masa, media elektronik, media cetak. Contohnya kita nak dapat resipi dia sebelum kita nak buat durian klip tu. Jadi sumber-sumber ni banyak. Kita boleh dapat di majalah ke, buku ke. Dia tak, bukan hanya tidak terhad lah. Okay, yang keempat, pakai yang keempat adalah komunikasi. Komunikasi antara pelajar dengan guru, guru dengan orang luar, pihak. Contohnya macam tadi kita nak buat perubahan kan. Kalau macam kita buat penyajian makanan ni, biasa di sekolah saja kan. Kita nak buat outdoor, contohnya kita nak pergi hotel. Jadi kita dah berkomunikasi dengan orang luar dah kat situ. Maksudnya berlaku perubahan yang menyeluruh dalam kurikulum yang berkaitan dengan pemakanan dan pengurusan sajian. Okay, berkaitan dengan perubahan dan inovasi kurikulum dalam subjek Myra itu, bagi topik kita lah, sebenarnya benda ni saling berkaitan. Dan pendapat saya, banyak kebaikan jika satu-satu perkara tu kita mampu melakukan perubahan dan inovasi. Sebab pada pelajar tu sendiri, kalau benda yang lama, contoh aja kan, ialah benda yang diorang dah tahu. Kalau kita buat kepada sesuatu yang lain sikit, repeat ataupun mengikut dia dalam zaman yang diorang,